Esok CB akan ada press conference untuk CB Bagazah Food Fest. Tengok kacak cari baju untuk CB. Ya Allah, ya Allah. Ha. Pakailah baju CB, beli-beli cantik-cantik tu CB. Mama, tomorrow is the top, right? Kau beli baju CB kau main apa? Dia nak pilih baju untuk dia, tapi yang muat dia tak nak. Yang dia nak semua yang dia tak muat. Itulah orang suruh dia kugus, dia tak nak kugus. Dia nak je makan-makan. Bila baju dah buat, tak muat, baru pandai muka. Mama. Mama nak CB besok ada bagi cakap kan untuk press conference. Ha, baju ni lah. Macam mana? CB, pakai je kan ni pakai je baju bling-bling-bling tak bling pakai ni. Ada hoodie tak hoodie ni apa kan? Mama. Perbalan madu. Apa cah? Cuma cinta Mama lupa. Apa cah? Cuma cinta Mama lupa. Mama. Ha. Mama. Ha. Tiada tu ke ecer tu ke? Ha? Dia juga actually. Mama kata tu dia apa? Oh, the bad mama so bad. Okay. Eh, tolong cepi. Tolong cepi cak, tolong cepi. Put at all. Put at all. Yo, oh, yo. We make the crowd go rowdy, rowdy. Woo. Malika Joe again, y'all the radio. Blast it to your fat mama stereo. The way your name is so you gotta keep it low. Stop. Oh. You are the players in the club. Shit, me. Tak kacak bagus. Mama, it's like this also I better don't win. This is a disaster. Kau ingat baju mama. Aduh. JB, apa yang pakai JB? Ha, this is JB. I can wear this, but I cannot know what to fix this inside. Chicken leg bitch. You know who I look like? You know? I don't know. I look like someone selling some carpets. Mama nak gelok. Macam mana cik nak peluk mama? Kenapa? Oh, nak gelok. Macam mana nak peluk mama? Kenapa kerah kat situ? Lengah ketat. Lengah ketat. Alah. Yes! Sekejap. Triple SL. Bagus kacak tu untuk JB. Ya Allah. Mana pakai-pakai kacak tu. Bagusnya je. Bagusnya kacak. Kenapa bagus sangat ni? Bibi tolong kemas balik. Kau nak haji. Depan mama sahaja baik. Oh, di belakang mama, ya ampun. Kurang hajar ini anak, ya.